buat yang siapa kata nak ngaji di mari gelombir. Nanti surut sengai. Hui div untuk abus tu tapuk ayo pak anak isan. Hawa bagi nama kepun ngaji. Ha ini lagi tu ini jadi. Di Vietnam so Asia rendah. Oh pasar okan. Yang pasar okan. Yang pasar mula mula main ini dia lepun ngaji ni lepas nak kalau kesemisam. Ya lupa pak anak isan. Insap bet. Ha ini akan surut nu albu kus tu sungai gelombir. Mutu sulit sokok itu san. Saya nak dua lihat. Lihat ngaji ngadu. Domain si noto sur de la cine. Lihat siapa baru lihat. Siapa bermain anime berpendaknya. Siapa besar. Hutan nak kisah naik sesiapat. Nak kisah sini dah gablok pendaknya ini yang asyik main. Hei, notus. Hei, mai apa? Bukan seduk lah mas maya ini. Sebat mas nyawa serahat. Ma apa sini ruk maya ini. Ma kain maya ini kini nyusul. Sambil belat mas nyawa ikser mas nyawa neruk. Mm-mm.
Saya nak duit ni kat. Malah fahy dia ngah nak dah asam. Weh, ngah duit. Ngah duit, ayin penyusut. Terus haroi belut belut mami masih nak ngaruh masnya bina saya dapat agak ini madah sandar kisah duit. Ini benih dot. Mas namanya notus. Hei notus. Ego ya sok dengan. Subur. Nak ambu ka onget mus mus dos in madas anda isan dobus nana basak telinga palu korup syait. Iya, ada ni segnet. Up mas hok beda sok fon ngadu eda. Ngotos sulit ngotos ngotos sulit do yas eda. Ngadu eda ngotos eda subur sulit eda. Ini beda waji hilis jenis segni mah kedok kain dia sana kira hangat tu matur tu tarum ngaruhinya mar. Omi beda dah menjadi umat desak kedi bukanya yus madas. Anak isan uti yang sulit saya anak isan rek sulit di nonggal rek akit ya ber anak isan nairasnya padas anak isan ewut bauses habusnya kau kain lah ini kenapa
Ayan, ang gita pa na rok mo yuk. Mamas na mali. Vietnam, so as ya. Alam, nesno to nang bigil sa mga na rakisang mas. Mo, kaya lang ang balas. Vietnam, so as ya. Mo to sulit.